السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز من اتقى wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya sesungguhnya mendapat kemenangan orang-orang yang bertakwa para jemaah sekalian hari ini Jumaat 24 Rabiul Awal 1444 bersamaan dengan 21 Oktober 2022 Tajuk yang kita akan bincangkan di sini ialah amalan yang bermanfaat di dunia dan bermanfaat di akhirat. Maka sebagai seorang Islam dari kalangan muslimin dan juga muslimat sepatutnya bijak melayarkan bahtera kehidupan ke arah yang benar-benar mengikut petunjuk hidayah dan bimbingan yang telah digariskan oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menuju ke destinasi pengakhiran kita di atas dunia kita akan dipindahkan ke alam barzakh ataupun alam kubur buat seketika kemudian kita akan meneruskan perjalanan ke destinasi terakhir di akhirat yang kita mengharapkan kita berakhir di syurga amin ya rabbal alamin maka hendaklah kita mencari dan mengumpul sebanyak mungkin bekalan pahala kebajikan dan kebaikan semasa kita hidup di dunia di antara pesanan ataupun kata-kata hikmah yang masyhur Iaitulah ad-dunya mazra'atul akhirah Dunia adalah merupakan tempat bercucuk tanam Yang hasilnya kita akan kecapi di akhirat nanti Dan satu lagi kata-kata yang masyhur, I'mal li dunia ka ka'anna ka ta'ishu abada Beramallah untuk dunia seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya Wa'amal li akhiratika ka'annaka tamu tu'ada Beramallah untuk akhirat Seolah-olah kamu akan mati keesokannya Dua kata hikmah ini Kita akan bincangkan Cuma sedikit perhatian Dalam tek khutbah ini disebut Pesanan Nabi kita dalam hadis Setelah kita semak Al-Imamus Sahawi rahimahullah mengatakan lam yaqif alayhi musnad. Kata-kata ini dunia mazraatul akhirah dia tak jumpa sanad. Syekh Mulla Al-Qari menyebutnya dalam kitab al mawduat Maka kita kata ini kata-kata hikmah. Sepatutnya panel seperti biasalah menyemak kalau nak sandarkan kepada nabi biar ada hadis biar ada sanad. Pilihlah yang sahih-sahih untuk diperdengarkan kepada jemaah yang ada lebih 600 buah masjid dalam negeri kita ini ikmal di dunia juga kata-kata yang baik tapi nak sandarkan kepada Nabi para ulama pengkaji mengatakan la aslalahu marfu tidak ada asal dari sudut diangkatkan kepada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam baik para jemaah sekalian maka kita berhenti di setakat kata hikmah ada lagi kata-kata hikmah yang seumpama dengan ini yang selalu disebut-sebut oleh Al-Faqir Abu Anas. Kata-kata para ulama yang mengingatkan kita bahawa suratan amalan yang kita akan baca di hadapan Allah di akhirat nanti kitalah penulisnya. Maka dengan ini segala amalan kita di dunia ini akan dibentangkan di akhirat tidak terkecuali walaupun ianya sekecil zarah pada ketika itu kita akan melihat segala amalan semasa hidup ini dalam suratan amalan ada tulisan ada amalan kita yang berpahala kita kata Alhamdulillah dan jangan lupa di sana juga terdapat dosa yang akan mengundang bala kepada orang yang melakukannya karena itu kita hendaklah sentiasa ingat orang yang berdosa akan merasa takut gerun dengan keadaan sedemikian sebagaimana Allah Taala firman dalam surah al-kahfi ayat 49 yang menjadi bacaan kita setiap minggu. Kita di sini sentiasa memperingatkan bila masuk jam malam Jumaat kita memperingatkan ingat Jumaat ingat selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dan ingat jumaat ingat baca surah al-kahfi. Para jemaah yang belum lagi berkahfi kita masih lagi ada 6 jam di hadapan kita jangan lupa berbekallah kita untuk bertemu dengan Allah azza wajalla. Dalam surah al-kahfi ayat 49 Allah taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wahudi al kitab dan kita kita amal dibentangkan. Fatar al mujrimin musfiqin mimmah Maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat dalamnya wa yaqulun ya waylatana ma li kitab seraya mereka berkata aduhai celakanya kami mengapa kitab ini demikian keadaannya لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها dalam catatan rekod ini tidak meninggalkan yang kecil atau yang besar perbuatan kita yang tersembunyi atau yang terang-terang illa ahsaha melainkan semua dihitungnya wa wajadu ma'amilu hadira dan mereka dapati segala yang mereka kerja itu ada tertulis dalamnya wala yazlimu rabbuka ahada dan ingatlah Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seorang pun Para jemaah sekalian ayat ini menakutkan kita Peristiwa ini akan terjadi semua kita akan melaluinya Maka kita semak hidup kita. Apakah suratan amalan yang kita akan baca di hadapan Allah, kita isi dengan perkara yang baik. Kita isi dengan amal-amal yang diredai oleh Allah. Kita isinya dengan amalan yang disunnahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun sebaliknya wal iazubillah. Namun persoalannya pada hari ini ada daripada kalangan kita yang kaya di dunia tetapi miskin di akhirat. Dengan kata lain mereka ini banyak melakukan amalan kebaikan dan kebajikan semasa di dunia tetapi ketika di akhirat mereka ini dikira sebagai golongan miskin ataupun muflis. Kenapa terjadi sedemikian? Orang baik di dunia ada amalannya tiba-tiba di akhirat dia menjadi miskin menjadi muflis kenapa jawapannya ialah kerana semasa hidup di dunia mereka melakukan kebaikan dan kebajikan tetapi dalam masa yang sama mereka juga melakukan kejahatan dan dosa sesama manusia waliaz segala ganjaran pahala kebaikan diambil oleh Allah azza wajalla bagi membayar segala hutang kejahatan semasa hidup di dunia sebagaimana yang telah disabdakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu manusia yang muflis itu bukanlah mereka yang tidak berharta dan tidak ada tempat tinggal sesungguhnya orang muflis itu ialah mereka yang tidak menunaikan hak-hak orang lain seperti mencaci dan merampas harta serta memukul tanpa sebab yang diizinkan oleh syarak. Hadis ini rawahu Muslim. Dalam satu hadis yang panjang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendetailkan kepada kita kenapa jadi muflis. Nabi tanya, "Atadruna manil muflis?" Nabi tanya, "Sahabat, kamu tahu siapa apakah itu muflis?" Qalu mereka menjawab al muflis man la dirhama lahu la mata orang yang tidak ada duit tidak ada harta Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda al muflis sufina Muflis dalam kalangan umat aku ini ialah mereka yang pada hari kiamat datang dengan membawa pahala amal dia ada solat ada puasa ada zakat dan haji tetapi semasa di dunia mereka pernah mencaci maki orang menuduh tanpa bukti memakan harta dengan zalim membunuh dan memukul sesuka hati para jemaah sekalian cuba kita tengok adakah tidak perbuatan kita seperti ini yang akan memufliskan kita di akhirat wal iazubillah apa jadi dengan orang ini lalu pada hari kiamat orang yang dizalimi akan menerima pahala amal si penzalim orang yang kena zalim akan mendakwa ya rabbi orang ni orang ni baik ada kepia hatta kepala tapi dia maki saya dia menghina saya dia mengata macam-macam pada saya apa nak jadi Maka pahala orang itu diberi kepada orang yang mazlum, orang yang dizalimin. Jika pahala amalnya telah habis, maka diberikan kesalahan dan dosanya sebab itu kepada orang yang mencaci yang meng, yang menghinanya itu. Allahu Akbar, summa turha kapan dia dicampak ke dalam api neraka wal ya Hazal hadis rawahu Muslim para jemaah sekalian berdasarkan hadis ini dapat kita pahami bahawa golongan yang menjadi muflis di akhirat adalah berasal dari mereka memiliki pahala yang banyak kata orang orang yang hebat dari sudut ibadatnya tetapi dia gagal dari sudut perhubungan dia sesama manusia baik orangnya berjuruh orangnya tapi ada akhlak perbuatannya yang jahat. Hari ini kita tengok fenomena yang menakutkan ini berlaku. Mungkin di atas masjid, mungkin dalam pentah-pentah forum ceramah, mari maki orang yang hidup atau yang sudah mati begitu sewenang-wenang tanpa pembelaan diri ataupun diambilnya poster-poster orang yang kita tidak suka dipangkah dibuatnya senarai-senarai dan disebarkan dalam grup-grup kita mengatakan tuan penyebar kita jumpa di hadapan Allah. Kita akan tuntut semua perbuatan-perbuatan orang kepada kita dan orang itu akan menjadi muflis. Karena itu para jemaah sekalian menjadi kewajipan kepada kita menyemak menilai balik perbuatan kita supaya kita tidak kerugian pahala di akhirat sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam orang muflis orang baik dengan Allah tapi jahat dengan hamba Allah bagaimanapun semua pahala ibadat mereka itu habis kerana digunakan sebagai pampasan bayaran ganti rugi kepada manusia yang pernah disakiti dikhianati dihina dibunuh atau dizalimi Bahkan mereka juga akan dibebankan dengan dosa orang yang dizalimi. Alangkah ruginya golongan muflis ini. Kerana itulah seorang ulama salaf. Dikatakan daripada Sayyidina Hassan al-Basri rahimahullah. Orang beritahu kepada dia, Syekh, orang kutuk tak Syekh. Dia kata, Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepada aku. Pahala yang aku tak buat. Kita duduk rilek kat rumah orang kutuk kita, mana kita menerima Pahala. Ganjaran pahalanya dikumpulkan dengan mengerjakan bermacam kebaikan dan ibadat Akhirnya menjadi barang tukaran Kerana denda yang perlu dibayar Dengan sebab kesalahan terhadap orang lain Kuatnya beribadat Dan memiliki pahala yang banyak Tidak menjamin terpeliharanya seseorang itu Daripada azab Allah Jika pada masa yang sama Masih lagi melakukan penghinaan penindasan dan kezaliman kepada insan yang lain Para jemaah sekalian Dalam pergaulan hidup seharian Sudah tentu berlaku kesilapan sama ada disengajakan atau tidak Kesilapan itu boleh mengundang dosa Terutama jika ia menyentuh pelanggaran hak Yang berkaitan dengan tubuh Maruah diri dan harta benda orang lain Apabila kesalahan yang berkaitan dengan manusia, maka wajib kita meminta maaf dan mengembalikan haknya. Jika kita tidak sempat memohon kemaafan semasa hidup di dunia, maka dosa-dosa itu akan dibayar dengan pahala-pahala yang kita kumpul di akhirat. Kerana itulah pahala kita ini akan berkurangan sehingga kita miskin di akhirat nanti wal iazubillah. Para jemaah sekalian, jika kita miskin di dunia masih ada lagi orang yang bersimpati dan dapat membantu kita. Banyak tabung-tabung kebajikan, charity, food bank. Sekarang orang buat macam-macam. Boleh angkat bendera putih contohnya. Tetapi apabila keadaan itu di akhirat bagaimana? Siapa yang akan bersimpati? Siapakah yang akan menolong kita? Dan siapakah pula yang akan menyelamatkan kita dari azab seksaan neraka Inilah yang kita perlu muhasabah Dalam banyak-banyak anggota Lidahlah yang paling kanan Paling banyak kesalahan yang melibatkan sesama manusia Dosa lidah boleh menyebabkan seorang itu menjadi muflih di akhirat Kenapa lidah kita amat mudah untuk bercakap mengenai orang lain Sebab dia tidak bertulang dia tidak dikawal oleh keimanan Dia terlupa dengan hadis muflis Maka itulah persoalan yang perlu ditanya diri kita pada hari ini Diceritakan daripada Al-Imamul Ghazali Rahimahullah Dia berkata Menerusi lidah Akan berlakulah pendustaan atau pembohongan Buruk sangka Permusuhan Fitnah Mencarut Mencela mengutuk, mengumpat, melaknat dan membicarakan sesuatu dalam keadaan kesat, kasar dan penuh dengan kesombongan. Kata Abu Anas, afallahu anhu, zaman kita ini mungkin sedikit berbeza, ada pertukaran jawatan. Kalau dulu lidah yang tidak bertulang ini bercakap, sekarang ini hujung jari yang mengambil peranan. Kita yang mengedit video gambar-gambar orang kita yang forward kita yang share bermakna sama penyakit walaupun hujung jari yang bekerja tapi dosa dia dengan lidah sama sahaja pada jemaah sekalian untuk hidup dalam suasana yang tenteram aman dan damai hendalah diawasi lidah supaya tutur kata kita akan menjadi lebih benar sebagaimana kata orang kullu ina'in bima fihi yandah semua bekas akan mengeluarkan apa yang ada dalam isi dalamnya tutur kata kita orang boleh tahu perangai kita ke arah mana yang kita nak tuju adakah benar kita cinta kepada Nabi atau sekadar-sekadar serogan -sekadar yang dilaungkan sekarang ini pula orang tengok tangan kita kita share apa di Facebook kita share kita forward apa yang ada dalam grup semuanya boleh dikesan boleh di, dikenali dan kita akan bertanggungjawab dengan apa yang kita lakukan sikap tidak menjaga lidah sikap tidak menjaga hujung jari bukan saja menimbulkan kemarahan orang yang mendengar dan membacanya bahkan menimbulkan kesan buruk kepada hubungan sama manusia yang mengakibatkan seorang itu menjadi muflis di akhirat para jemaah sekalian sebagaimana hidup di dunia kehidupan di akhirat juga kita melukan kekayaan kita memerlukan kekayaan yang digunakan untuk mendapat keselesaan dalam alam kubur yang luas dan terang berada di padang mahsyar dengan selesa di bawah bayangan meniti sirat sepantas kilat ataupun selaju kuda yang pantas memasuki syurga dengan aman membina mahligai besar dalam syurga makan dan minum yang enak-enak bergerak tanpa batas, mempunyai pasangan bidadari yang cantik dan hidup bersenang lenang di syurga abadi, maka hanya satu saja kekayaan yang bernilai, iaitulah ganjaran pahala yang diredai oleh Allah yang mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tanpa pahala, kita akan menjadi manusia yang miskin di akhirat kelak dan tidak mampu membeli kesenangan kita akan susah di alam kubur Kita akan huhara di mahsyar Dan seterusnya akan dilempar ke dalam raka bersama kaum kafir Dan ahli-ahli maksiat Na'udzubillah Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar Marilah sama-sama kita menghitung diri kita Adakah kita sudah cukup amalan untuk bertemu dengan Allah di akhirat kelak? Adakah segala amal kita dijamin pahalanya di akhirat? Kita telah melakukan dengan ikhlas, kita telah mutaba'atul nabi, mengikut apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingatlah segala amalan kita akan diperhitungkan sama ada ia berpahala atau berdosa. Dan hitungan itu bukan dengan pikul tetapi dengan zarah, dengan sekecil-kecil amalan diperhitungkan. Dan semuanya terserlah kepada neraca keadilan Yang telah ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla Oleh itu ingatlah wahai sekalian manusia Bahawa setiap pergerakan kita sentiasa diawasi oleh malaikat raqib Raqibun atid Elakkan daripada terjerumus ke dalam dosa Termasuk melemparkan tuduhan Peran sangka buruk Serta bercakap bohong Lebih-lebih lagi zaman pembubaran ini Banyak sudah video-video tuduhan-tuduhan poster-poster kata-kata caci maki dan juga tuduhan-tuduhan telah disebarkan berhati-hati kita daripada menjadi muflis walaupun kita benci kepada orang yang kita tak suka tapi tetap perbuatan itu mendapat liputan daripada raqibun atid setiap apa yang kita di ucapkan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak hanya perkataan yang diridai oleh Allah akan dicatat dan akan diberi ganjaran manakala perkataan-perkataan yang dimurkai oleh Allah akan menerima padah yang begitu dahsyat. Allah Taala sebut dalam surah Az-Zalzalah yang selalu kita baca, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Syarran yarah. Yang baik kamu tengok, yang jahat kamu tengok, hitungannya zarrah. bukan dengan piko bukan dengan tan, bukan dengan apa-apa. Maka para jemaah sekalian marilah kita berdoa kepada Allah supaya Allah Taala angkatkan wabak yang sedang melanda negeri kita. Allah Taala beri keamanan kepada kita dan kita berdoa Allah muwalli alaina khiyarana ya Allah anugerahkanlah kepada kita pemimpin-pemimpin yang baik, pemimpin yang ikhlas, pemimpin yang akan memertabatkan negara ini dengan perundangan Islam dan jauhkanlah pemimpin yang rakus mencari peluang untuk merampas hak harta, harta negara ini ataupun menyalahgunakan kuasa ataupun menghina Islam dan sebagainya ya rabbal alamin ya arhamar rahimin pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyakkanlah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima